tafsir yang kita baca berkenaan dengan ayat 44 kemarin ni kita cuti saat hari ini kita sambung besok oleh kerana hari ini hari pertama dalam bulan hijrah kita ambil satu kisah yang berlaku sewaktu hijrahnya Nabi Sallallahu Muhammad SAW hijrah ini sebenarnya berlaku pada bulan Safar di akhir bulan Safar dan baginda Nabi SAW sampai di Madinah pada bulan Rabi'ul Awal. Itu bulan Muharram orang sambut tahun Hijrah. Bulan Muharram tu bulan pertama dalam bulan dalam tahun Hijrah. Sementara Hijrah bukan berlaku bulan Muharram. Hijrah berlaku pada bulan baginda dilahirkan dan baginda wafat. Nabi SAW lahir 12 Rabi'ul Awal, meninggal pada 12 Rabi'ul Awal dan ada pendapat menyatakan sampai di Madinah 12 Rabi'ul Awal. Keluar daripada Mekah, hujung bulan Safar, sampai di Madinah sama dengan hari baginda lahir. Jadi Nabi SAW ni lahir hari sama Meninggal pun hari sama Masuk Madinah pun hari sama Kita di Kedah ni ada seorang Tuk Guru Lahir 12 Rabi'ul Awal Meninggal 12 Rabi'ul Awal Sama dengan hari lahir dan wafatnya Nabi SAW Tuk Guru Haji Abdul Aziz Pendang Masa dia berubat orang dulu ni Orang bagi duit Orang main berobat bagi duit, bagi duit. Tapi hari 12 Rabiul Awal duit dia tak ambil. Dia ambil duit dia bagi ke sekolah, dia wakaf, dia tak guna walaupun satu sen. Karena hari itu hari lahir Rasulullah. Maka Allah bagi ke dia lahir hari yang sama, meninggal hari yang sama. Di Mesir ada satu kubur tepi dengan Masjid Sayyidina Hussein nama Syekh Hasan Al-Adwi rahimahullah. Lahir 27 Ramadan, meninggal 27 Ramadan lahir dan meninggal pada bulan Ramadan bahkan malam 27 pula. Jadi kalau hijrah itu sebenarnya berlaku dalam fiqh sirah lil buti ada sebut dalam sirah nabawiyah Syekh Syarawi pada sebut Nabi SAW sampai ke Madinah pada bulan Rabi'ul Awal. Baik. Antara yang berlaku Sampai di pertengahan jalan Nabi SAW ditemani oleh Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu ditemani oleh hamba kepada Sayyidina Abu Bakar nama Amr bin Fuhairah radhiyallahu anhu ditemani oleh Abdullah bin Uraiqit penunjuk jalan Sampai tengah jalan mereka bertemu dengan kemah Ummu Ummi Ma'bad Al-Khuzaiyah kemah itu terletak di Qudayd. Qudayd ni nama satu tempat di antara Mekah dengan Madinah. Sampai la pun ada nama Qudayd. Kalau kita pergi umrah kita lalu satu jalan dia tulis jalan ke Qudayd. Ummu Ma'bad ni seorang perempuan yang tua, dia taklah pakai tudung macam orang muda kerana dia sudah tua. Dia seorang yang gagah kuat Jiwanya kuat Tubuh badan dia sihat Disebut dalam istilah hadis sebagai Jaldah Kanat imra'atan Barzatan jaldah Dia duduk Melengu Duduk ihtibak Dia duduk duduk Kaki dia dipak, ditegakkan Macam orang duduk melengu Di hadapan kemah dia Siapa yang lalu dia kemah dia, dia bagi minum, dia bagi makan. Lalu Nabi SAW dengan Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu min bertanya dia ada dak daging kurma untuk depa beli. Ha, daging nak bagi beli makan kurma. Bu kurma ni bagus makan pagi-pagi cerita lah nak makan susah belum puasa ya, makan bulan lain tak makan siapa makan buah kurma di pagi hari tidak akan ditimpa penyakit usus hadis tu ada dalam kitab Al-Barakah ada orang betul betul yang Allah malam susu kebau tu kebuih dengan buah kurma buah, -buah kurma tujuh biji Kebui susu su, Dia jadi gel kepada lutut dengan pinggang. Minyak geris habis. Oh. Sakit lutut, sakit pinggang. Makan susu kebau dengan buah kurma. Betul ke tak? Allah ma'alam saya. Tak tahu. Orang yang cerita ni orang jual. Orang jual. Bagi laku. Tapi susu ni bagus ya. Ha, ah, mahal lah, tu. Sekiru orang 16 ringgit kan. 15 ringgit susu kebau. Selumbu kot lah. Murah. RM8, RM10 nak jumpa apa ya? jadi aku beli susu kebau buah-buah kurma 7 biji makan bagus untuk lutut pinggang menambah minyak geris yang ada di lutut pinggang baik jadi dia tanya minta daging dengan kurma nak beli tak ada dia kata kerana mereka kehabisan bekalan berada pada musim kemarau yang bersangatan. Maka Nabi SAW melihat seekor kambing yang berada di sudut di tepi kemah. Nabi SAW bertanya, ni kambing apa wahai umum ma'bad? Dia jawab, kambing yang ketinggalan. Daripada kambing yang lain, kambing yang semua suami saya oh, pi kata lah pi cari makan hak sekok ni tak boleh pi mana pasal telajak kurus tak larat kambing yang paling lekeh sekali ni. kalau bahasa kedah kata paling beleh sekali Hak ni dia tertinggal duduk sekok-sekok dia hal lain semua pi dah tang lain Nabi SAW tanya, ada tak susu kat dia? Jawab oleh umat Ma Ma'abad lebih teruk daripada itu. Maksud dia dia badan dia pun sendiri tak boleh nak bawa tambah nak ada susu dia pun kering kurih. Susu tak saya tanya setitik pun tak ada. Maka Nabi SAW minta izin. Boleh tak kamu izin kat saya untuk memerah susunya? Dia jawab, kalau kamu lihat ada susu, perahlah. Maka Nabi SAW pun men berdoa panggil kambing tu mai berdoa sapu dengan tangan baginda yang mulia ke tempat susu kambing itu membaca menyebut nama Allah dan berdoa pada kambing itu maka kambing itu diberikan susu oleh Allah membuka kakinya dan di perah susunya melimpah ruah. Sehingga. Berbuih. Maksudnya banyak. Nabi SAW minta satu bekah. Bekah yang besar. Untuk isi susu. Yang mengenyangkan. Bagi di perah susu itu banyak. Kemudian. Nabi SAW bagi dia minum dulu. Bagi siapa? Tuan kambing gitu. Ummu Ma'bad. Ummu Ma'bad pun susah pasal kemarau. Makanan tak ada langsung. Kemarau panah telajak. Dia orang pertama minum. Aa, kalau kita baca hadis lain. Hadis. Sina Abu Hurairah radhiyallahu anha lapak dan dahaga. Dia mengadu kat Rasulullah. Duk tak lama orang buat main satu jak susu. Maka Nabi SAW dalam satu di sana Bang Abu Hurairah radhiyallahu anhu boleh ke aku dah susu ni? Aku lapar punya hari tak makan. Oh, nak mai susu. Saya Rasulullah bagi ke aku. Rasulullah tak bagi ke dia? Rasulullah kata pi panggil ahli sufah mai. Ahli sufah 70 orang. Susu ada satu jak. Dalam hati dia sakit krim dengan puak tu habis dia Dia heran tapi Rasulullah suruh pi panggil juga. Panggil bagi depa minum dulu. Seorang, dua orang sampai habis semua kenyang. Ada siapa lagi? Tak ada tinggal kita doa eh Rasulullah. Ha, kalau tinggal kita doa, kamu minum dulu sampai kenyang. Habis Rasulullah minum, Rasulullah pula minum. Daripada hadis tu ulama kata berlaku mu'jizat. Perkara luar biasa yang berlaku kepada uh, Sayyiduna Nabi SAW. Iaitu susu yang sedikit Diminum sampai kenyang tak habis oleh puluhan para sahabat. Sampai Rasulullah minum pun tak habis. Itu mukjizat satu. Yang kedua, seorang pemimpin bila dapat satu-satu projek, satu-satu benda yang memenuhi keperluan, dia utamakan rakyat. Lepas rakyat kroni, lepas kroni baru dia. Setengah pemimpin dia terbalik. Ah, diri dia dulu nama dua kroni dia rakyat pas ke belakang. Pemimpin belah nama belah Zimbabwe tu. Pemimpin mengutamakan rakyat. Nabi SAW bagi Ahlu sufah dulu minum. Kenyang dah mereka baru bagi kat Abu Hurairah. Abu Hurairah ni kroni Nabi SAW. Orang yang dekat dengan Rasulullah. Lah kali Abu Hurairah pun tak mau makan lah. Kenyang terlajak. Main kat saya pula. Saya last. Kamu sebelum second last. Hak utama orang susah Ah, pemimpin yang mengutamakan rakyat ikut Nabi SAW Rasulullah bersabda sayyidul qaumi khadimuhum pemimpin kepada sesuatu kaum menjadi khadam kepada mereka pemimpin yang baik dia fikir macam mana dia nak bagi kat rakyat pemimpin yang tak baik dia fikir macam mana dia nak balas kepada rakyat Oh, seorang ulama di Indonesia dia kata aku tu dia kata pemimpin yang baik fikir macam mana aku nak bantu rakyat pemimpin yang tak baik macam mana aku nak penaik cukai nak denda nak ambil yang rakyat banyak-banyak. Pemimpin yang tak baik dia fikir nak perah rakyat. Macam ayat macam perah tebu. Tebu dia ambil, ampah dia buang. Pemimpin yang yang tak baik, yang baik dia fikir macam mana nak bantu rakyat. Alhamdulillah pemimpin kita bagi bantuan kat kita banyak. Terutama musim Covid ni. Dalam kitab At-Tibyan karangan Imam Nawawi rahimahullah dia kata kalau seorang tu baca Quran sampai khatam lepas khatam Quran dia baca doa khatam Quran doa khatam Quran ni mustajab salah satu doa yang perlu ada dalam khatam Quran itu doa agar Allah memberikan taufik dan hidayah kepada pemimpin untuk memimpin manusia dengan pimpinan yang Allah redha Jangan doa kat kita saja, kat anak bini kita saja. Doa minta Allah bagi pemimpin yang baik. Allah bagi taufik hidayah untuk pemimpin buat baik kepada kita. Kata Imam Nawawi dalam kitab At-Tibyan fi Adab al Quran dan dia bubuh doa tu dalam tu. Nanti ada masa kita baca doa yang Imam Nawawi tulis. Kenapa kena doa kepada pemimpin? Bukan maki hamun pemimpin, laknat pemimpin tak selesai masalah. Allahumma walli umurana khiyarana Wala tuwalli umurana syirarana Ya Allah, jangan lantiklah orang yang memimpin kami Orang baik Jangan lantik orang jahat memimpin kami Itu salah satu doa yang ada dalam sebahagian kitab Baik Nabi SAW lepas perah susu bagi ke orang lain dulu Bagi ke tuan kambing Ummu Ma'bad minum sampai kenyang Kemudian baru bagi kat sahabat Rasulullah tak minum lagi. Bagi kat yang menemani baginda dalam hijrah itu. Sehingga mereka kenyang. Last kali baru baginda minum. Baginda last sekali. Kemudian perah kali yang kedua. Susu penuh melimpah bekas yang diberikan. Tinggai susu tu kat Ummu Ma'bad mereka pergi meninggalkan Ummu Ma'bad dengan susu yang banyak yang diperah daripada kami yang kurih tadi duk tak lama suami dia balik laki dia Abu Ma'bad balik bawa sekumpulan kambing yang semuanya kurih melelong-melelong ha, melelong. bahasa Arab kata yatasawakna huzalan hizalan Kambing tu pun melelong pasal kurih. Lapak. Bila umur ma'bad tengok susu ada di rumah, di kemah dia, dia heran. Dia tanya, Min aina laki haza mai mana ni? Susu ni. Wahai umur ma'bad. Sedangkan kambing kita tidak ada yang bunting. Dan tidak ada sebarang kambing pun untuk diperah susunya di rumah kita. Ada sekok tu, ya, tu pun kurus tak ada susu apa. Saya tahu boleh ada susu banyak. Jawab dia demi Allah sesungguhnya lintah di sisi kita seorang lelaki yang diberkati. Keadaannya sekian-sekian. Ummu Ma'bad kata marra bina rajulun mubarak. Tadi ini lintah ke kemah kita seorang lelaki yang amat berkat. Maka Abu Ma'bad kata cerita kat saya. Wahai umum Ma'bad Ma tentang lelaki itu. Dia jawab sesungguhnya aku melihat baginda seorang lelaki yang amat kacak. Orang segak sungguh. Wajahnya berseri-seri. Tubuh badannya tegak sempurna. Perutnya tidak gemuk dan tidak kurus sederhana. Orang yang amat handsome kacak, matanya yang hitam amat hitam, hak putih amat putih. Bulu matanya panjang, suaranya jelas. Tengkoknya jinjang. Janggutnya tebal. Bulu kening dia melengkung dan bersambung. Ah kening Nabi SAW bersambung. Bahasa Arab kata akran aqran ni sambung ada orang tulis dia kata dia sebut corona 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 tu mana sambung serta and di sebut corona dia sambung tak berhenti-berhenti padahal dalam istilah arab corona tu bukan eja dengan qaf corona dalam bahasa arab tu eja dengan kaf. qab waw ra waw nun alif corona virus virus corona Uh, jadi lain yang disebut sambung tak sambung tak sambung tu qaf dalam dalam istilah Arab yang diguna oleh orang Arab depa guna Qaf kalau Rumi hak tulisan Rumi uh, C O R O N A kalau tulisan Arab kap waw ko ra waw ra nun alif na corona bukan qaf uh, ini qaf di sini Kening Nabi SAW bersambung Jika baginda diam Nampak hebat Jika dia bercakap Nampak menarik Orang yang amat Kacak Amat indah Dilihat daripada jauh Amat kacak Bila dilihat daripada dekat Kata-katanya amat manis Jelas Tak terlalu sedikit Dan tidak terlalu banyak Cakap dia sederhana Seolah-olah perbicaraannya seperti manik yang turun. Jadi kita ambil apa batu mutiara buat macam tasbih, buat macam rantai, lepas tu kita ikat jadi macam tasbih. Kita potong, kita lepas. Dia turun tak berhenti. Putih tasbih tu jatuh. Begitulah pertuturan Nabi sallallahu alaihi wasallam yang seperti manik yang yang tersusun yang berguguran ketika baginda bercakap. Cakap yang tidak putus idea yang disampaikan. Cakapnya menarik seperti cantiknya manik yang terjun daripada tali yang disusun. Rabatan sederhana, tak terlalu tinggi, tak terlalu rendah. Ah, ha, fahuwa anzar Baginda orang yang amat cant amat ber, elok wajah baginda. Amat bagus teman-teman baginda mengelilingi baginda. Jika baginda bercakap, mereka mendengar kata-kata baginda. Jika baginda menyuruh bagi mereka segera melaksanakan suruhan itu. Mereka berkhidmat amat tinggi memberi khidmat kepada baginda Tidak bermasam muka dan tidak bercakap yang yang tak tak ada manfaat Maka berkatalah Abu Ma'bad Di inilah demi Allah orang Quraish yang disebut kepada kita tentang perkara yang dia bawa Sesungguhnya aku ingin menemaninya Aku akan melakukan demikian kalau aku ada peluang untuk bertemunya. Di pagi hari ada satu surah yang tinggi di Mekah bersuara. Surah itu bercakap, dia pun tak nampak surah siapa. Sebenarnya itu surah jin. Yang bercakap di Mekah. Sejidat asma' duduk di Mekah, dengar. Jazallahu rabbun nasi khaira jazaihi rafiqaini halla khaymata ummi ma'badi Semoga Allah memberikan ganjaran Allah Tuhan kepada seluruh manusia memberikan ganjaran dengan sebaik-baik ganjaran Kepada dua teman Dua kawan baik yang singgah di kemah ummu ma'bad Dua kawan baik itu Sayyidina Abu Bakar Sayyidina Umar eh, Nabi SAW dengan Sayyidina Bakar dua teman yang singgah di khemah umum ma'bad huma nazala bil ghari wa bihi fa ya man amsa rafiq muhammadi mereka berdua singgah di gua kemudian pergi meninggalkan gua itu gua sur alangkah bahagianya orang yang menjadi teman kepada muhammad fayana faya ma zawa Allah ankum bihi min fialin la tujazu wa su'dadu liyahna Abu Bakrin sa'ada tajaddihi bi suhbatihi man yus'idu Allah yas'adi tahniah kepada Abu Bakar radhiyallahu anhu amat bahagia dia dapat berteman dengan orang yang Allah bahagiakan dia nescaya dia jadi bahagia Salu ukhtakum an syatiha wa ina'iha fa innakum in tas'alu syata Bertanyalah kamu kepada saudari kamu kepada umum Ma'bad tentang kambing dan bekas susunya, kambingnya dan bekas susu miliknya. Sesungguhnya kalau kamu bertanya kepada dia dia akan menjadi mengaku dengan penuh penyaksian. Da'aha bi syatirin ha'ilin labat alaihi sarihan darratu syati muzbidi Nabi SAW panggil kambing yang, ti, yang, yang tidak bunting itu, yang kuruh itu lalu baginda perah susunya keluar susu se, berbuih banyak sehingga memenuhi bekas itu kata Asma binti Abi Bakar radhiyallahu anha Makasna salah salah kami duduk tiga malam tiga hari tiga malam kami tak tahu Nabi saw talapi ta mana sehingga datang seorang jin daripada bawah Mekah menasihatkan syair-syair ini manusia melihat mengikut dan mendengar suara itu mereka tak nampak siapa yang bercakap sehingga ia suara itu keluar daripada kawasan tinggi di Mekah. Kata Asma radhiyallahu anha, "Falamma sami'na qawlahu, apabila kami dengar syair ini dibaca oleh satu suara, kami pun tahu Nabi SAW menuju ke Madinah." Dapat faham lalu syair yang ini yang dibaca oleh rajulun minal jin, seorang jin. Jadi hadis ini riwayat Imam Al Hakim dalam kitab Al Mustadrak Al Baihaqi dalam Dalailun Nubuwah Ibnu Sa'ad dalam Tabaqat Kubra sanadnya hasan. Jadi cerita ni dibuat nasyid oleh orang Arab Jazallahu Rabbun Nasi khaira jazaihi rafiqaini halal khaymat ummi ma'badi. Ma Syair ini dijadikan nasyid oleh orang Arab kerana melihat kepada satu mukjizat yang berlaku dan kisah ini ditulis dengan bahasa yang tinggi. Masa duk mengaji dulu mengaji kepada tuan guru Syekh Muhammad Nuruddin Al-Banjari Hafizahullah taala dia bagi petua dia kata kalau mengaji hadis tak faham kena buka kitab nama dia An-Nihayah Fi Gharib hadis Fi Gharib ahadis karangan Imam Ibnul Asir jumlah ada lima jilid yang menghuraikan tentang bahasa-bahasa sukar dan pelik yang payah faham dalam sesebuah hadis. Jadi kalau orang mengaji hadis dia pakai syarah. Sahih Bukhari ada Fathul Bari, ada Umdatul Qari, ada Irsyadus Sari, ada lagi kitab-kitab syarah hadis yang baru. Ada Faizul Bari ada Al-Darari al, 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 al Darari, tu, 24 jilid ha, Itu syarah-syarah sahib Bukhari Di samping kita mengaji syarah Sunan Tirmizi syarah dia Tuhfatul Ahwazi Ada dalam kitab Maktabah Syamilah Syarah Sunan Tirmizi 70 jilid ha, Saya mengaji syarah Sunan Tirmizi Berapa belah jilidnya tu pun mengaji sikit ha. Sunan Abi Daud syarah dia ada Aunul Ma'bud dan sebagainya. Jadi kita mengaji hadis ada syarah-syarah dia. Di samping itu ada satu buku khas yang membicarakan tentang perkataan-perkataan yang susah nak faham dihuraikan dalam kitab itu. Nama dia An-Nihayah karangan Imam Ibnu Al-Asir. Jadi hadis ni banyak sangat perkataan pelik saya terjemah turis Melayu saya tak baca hak Arab kerana hak Arab tu susah dan dihuraikan melalui kitab tadi. Panjang kalau baca sebab nak masa jadi saya cerita hanya kefahaman daripada kisah ini. Jadi pada kisah ini dipahami difahami bahawasanya Allah Taala anugerah satu mukjizat iaitu kambing kurih, terkuih lala tu boleh mengeluarkan susu dengan berkat Nabi SAW dan Nabi SAW dipuji oleh Ummu Ma'bad dengan pujian yang begitu banyak kalau saya baca hak Arab ni panjang cerita dia sebab kita kuliah subuh tak panjang mana banyak perkataan-perkataan baru yang menarik yang dipuji maksudnya Ummu Ma'bad ni seorang yang bahasanya begitu tinggi di dalam menggambarkan diri Nabi SAW kepada suaminya Abu Ma'bad Sifihi liya ya Ummu Ma'bad. Tolong cerita kat saya wahai isteriku ku Ummu Ma'bad tentang Nabi SAW tentang lelaki itu. Dia kata raaitu rajulan zahiral wada'ah ablajal wajhi hasanal khalqi lam tu'ibhu sujlatun wa lam tuzrihi su'latun wasimun qasimun fi aynayhi da'ajun wa fi ashfarihi watafun wa fi sawtihi sahalun wa fi 'unuqihi sat'an un, وفي لحييه كساسة أزج أقرن إن صمت فعليه الوقار وإن تكلم سماه علاه البهاء أجمل الناس وأبهاه من بعيد أحسنه وأجمله من قريب حلو المنطق برتو منس فصلا جلاس لا نزر ولا هزر kaanna mantiquhu kharazatu nadmin yatahaddarna Pertuturan baginda seperti biji-biji manik yang berguguran daripada satu susunan Rab'atan sederhana tingginya La nash'a nashna'uhu min tulin wa la taqtahimuhu min aynun min qisarin Tidak dipandang tinggi, tidak dipandang rendah Tak dianggap terlalu tinggi dan rendah tinggi Nabi SAW sederhana ghusnun baina ghusnaini fa huwa anbaru thalathati manbaran wa ahsanuhum qadran lahu rufaqa'u yahuffu nabih ada teman-teman keliling baginda yang mengelilingi baginda in qala sami'u liqaulihi kalau baginda bercakap dia dengar tumpu pendengaran terhadap ucapan baginda wa in amara tabadaru ila amri kalau baginda suruh dia cepat-cepat buat apa yang rasulullah suruh mahfudun mahsudun mahfudun mahfudun diberi khidmat sepenuhnya Laa abisa tidak bermasam muka wala mufannida tidak cakap yang tidak ada faedah al mufannid aw alladhi la faedata min kalami likai likibari likibarin asabah orang yang terlalu tua cakap dia nyanyok merapu itu nama dia mufannid ucapan baginda tidak sedemikian. Maka Abu Ma'adwa berkata, ni orang yang duduk di daripada Quraisy yang kita dengar cerita dia berlaku di Mekah. Dia rasa betul kerana Nabi SAW singgah di rumah dia menyebabkan rezeki dia melimpah ruah. Kambing yang kurih, makanan yang tak ada, minuman yang tak ada menjadi kenyang dengan sebab Nabi SAW tolong bagi dapatkan susu. Setelah baginda berdoa untuk kambing itu, baginda sapu dengan tangan baginda yang mulia fi Pada tempat susu kambing itu, baginda sebut nama Allah di situ, doa. Allah makbul la la tu dilihat oleh ummu Ma'bad dan cerita kepada isterinya. Ini salah satu kejadian yang berlaku sepanjang hijrah yang berlaku pada hari salah satu kejadian luar biasa yang dicatat oleh ulama walaupun banyak lagi mukjizat-mukjizat -mu yang berlaku ketika uh, hijrah seperti kisah Suraqah bin Malik dan sebagainya radhiyallahu anhu yang tu lain kali kita baca oleh kerana hari ini sempena satu hijrah satu hari bulan Muharram tahun hijrah maka kita petik satu kisah yang berlaku dalam perjalanan hijrah baginda Nabi SAW dan luar biasanya pujian oleh ummat Ma'bad ketika melihat perkara luar biasa yang berlaku terhadap kambingnya dan susu yang melimpah ruah yang Allah anugerahkan ketika itu juga setelah dipohon oleh Nabi besar Muhammad SAW dalam hijrah tersebut. Kita berhenti ini dulu insyaAllah besok kita sambung tafsiran ayat 44. سورة الأنعام يا عاد السكينة عن بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وارزقنا علما ينفعنا برحمتك يا أرحم الراحمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين